manis setia, gabungan mantap ilmu dan iman. Masih lagi rombongan Kak Kia. Rombongan Kak Kia suka berkawan. Tidak berhenti bercakap sampai ke senja. Ucapan ustazah untuk tuan puan. Selamat menyambut hari pekerja. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ustazah nak menjawab soalan itu dengan kita tanya pada diri kita sendiri. Ustazah pekerja, ya kita semua pekerja. Kalau kita solat, berapa minit kita solat? Ha, katalah yang paling alim di kalangan tuan-puan ataupun yang dalam dewan ni yang paling alim. Zohor paling lama pun Zakira 10 minit. Betul kan? 10 minit kali 5, 50 minit. Dan berapa pula masa dan tempoh kita berada di tempat kerja? Kita berada di tempat kerja paling kurang 8 jam Ustaz. Biasanya lah, ya, perkhidmatan awam. Kesalah Ustaz. 8 jam tuan-tuan. Cuba bayangkan daripada beza tadi 50 minit dengan 8 jam maknanya kehadiran kita posisi kita keberadaan kita di pejabat di tempat kita bekerja memakan separuh daripada umur kita. Cuba bayang tuan-tuan separuh dari umur di tempat kerja. Kalaulah kita tak pandai menjadikan pekerjaan mempunyai nilai ibadah separuh umur kita hilang. Betul-betul kita kerja untuk dunia Dari dunia kepada dunia Habis setakat dunia Tapi orang yang cermat, orang yang cerdik Jangan sampai separuh daripada umur tak ada harga Jadikan pekerjaan itu mempunyai nilai ibadah Dan Nabi SAW Islam secara khusus tuan-tuan Sangat menyarankan, menggalakkan, menyeru Agar semua orang bekerja kerana kerja itu memang ibadah. Sekejap lagi, Ustaz akan sebutkan secara ringkas dan laju ciri-cirinya tuan-tuan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seingat ustaz dalam suatu riwayat pernah nabi daripada Tabuk tuan-tuan. Ia bila sampai dekat Madinah nabi lihat seorang lelaki-laki yang duduk di bawah cahaya matahari yang terik sampaikan kulit dia tangan dia ia jadi mengelupas kering kasar warna gelap dan bila nabi dekat dengan dia nabi tengok dia pecah-pecahkan batu besar jadi batu kecil masuk dalam plastik pergi jual dekat pasar balik semula pecahkan batu besar jadi batu kecil nabi datang dekat dia nabi tanya apa yang kamu sedang buat dia jawab aku sedang bekerja ya Rasulullah untuk menafkahi anak-anakku menurut riwayatnya tuan-tuan nabi cium tangan tersebut dan nabi kata tangan ini tidak akan disentuh oleh api neraka subhanallah kita sekarang bekerja, menafkahi anak-anak kita dan ini merupakan ibadah yang mesti menepati beberapa syarat. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, syarat yang pertama ialah pekerjaan yang mestilah halal. Ha, ya banyak pekerjaan halal. Jangan buat yang haram. Nanti dah kaya-kaya balik kampung. Mak tanya, kamu kerja apa ni? Dia kata, import-export mak. Rupa rupanya mencuri kat Putrajaya. Contoh, ya. Ha, dia pergi ekspor rumah orang punya, dia pergi jual import tempat lain. Tuan-tuan ini pekerjaan yang haram, tidak dilakukan, takkan jadi ibadah. Yang kedua, niat yang ikhlas. Niat yang baik-baik, yang keseluruhannya niat kita itu adalah untuk mencari keredaan Allah, mengelakkan daripada kemurkaan Allah. Ustazah ingatkan diri sendiri, cadang pada tuan-tuan dan puan-puan niat ni kena selalu diperbaharui, ya. Dan yang ketiga, tidak meninggalkan yang fardu. Jangan sampai tak solat zuhur, tak solat asar. Sebab apa? Eh, bekerja ni ustazah. Nanti tak jadi ibadah. Yang keempat, bekerja menepati syariat dan jangan memudaratkan orang lain ataupun menyebabkan ya, kesakitan, mengganggu kepentingan orang lain. Insya Allah cukup ciri-ciri ini. Maka alhamdulillah, seluruh masa kita bekerja merupakan ibadah di sisi Allah. Wallahu a'lam. Alhamdulillah terima kasih. Kita boleh ambil uh, hashtag malam ni kerja yang halal, niat yang ikhlas, tidak tinggal segala perkara fardu uh, Kerja menepati syariat dan tidak memudaratkan orang lain Lima syarat yang sebagaimana Ustazah kongsikan Kerja boleh jadi sebagai ibadah Saya tertarik bila Ustazah Nafizah dan juga Dr. Izzah sebut Soal tepati masa, jaga kualiti kerja Ada satu pertandingan anak-anak sedang uh, berbincang tentang kehebatan ayah masing-masing Anak yang pertama bagi tahu ayah saya sangat laju dia kata. Sekelip mata sahaja telah sampai. Ketempat ke tempat yang dituju. Maknanya laju. Anak yang kedua menjawab, dia kata, ayah aku lagi laju. Kalau kerja pukul lima, empat setengah dah sampai rumah. laju, dia kata. Mungkin tuan-tuan sekalian boleh kita muhasabah. Kita kembali sesaat lagi. bergabung di Forum Perdana Ewal Islam. Kami bersiaran dari Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya PICC. Bersempena dengan Hari Pekerja tahun 2015. Tahukah saudara, sambutan Hari Pekerja di Malaysia ini seawal 1970-an sewaktu itu Allahyarham Tun Dr Ismail Timbalan uh, Perdana Menteri telah mengumumkan hari cuti bagi penjawat awam 1 Mei pada seminar kesatuan sekerja pada 20 Mei 1972. Hmm, itu faktanya. Baik, kita masih membincangkan tentang tajuk pekerja sehat produktiviti meningkat bersama dengan pasangan duet panelis kita pada malam ini Dr Izhar dan juga Ustazah Nurafiza. Kembali Dr Izhar. Uh, kalau kita sebut soal uh, sehat produktiviti ia berkait juga soal ciri-ciri uh, pekerja yang cemerlang. Dan saya apabila sorot di dalam Al-Quran Allah Taala menyebut di dalam surah Al-Qasas ayat 26, "Inna khayra man istajarta al-qawiyul amin." Nak cari pekerja yang baik dua ciri, iaitu al-qawiy yang kedua al-amin. Saya nak pecahkan kedua-dua intipati ini. Doktor mungkin boleh mulakan. Apakah Al-Qawi yang dimasukkan di dalam ayat tersebut? Kemudian Ustaz Hafizah akan sambung tentang Al-Amin. Doktor. Okey, terima kasih kepada sahabat saya, muslimin, muslimat, para penonton yang dikasih sekalian. Sebelum saya nak jelaskan, apakah yang dimaksudkan dengan Al-Qawi dalam ayat surah Al-Qasas ayat 26? Yang mana sebenarnya ayat ini tuan-tuan dan -tuan, puan-puan Allah Subhanahu wa ta'ala sebut qalat ihdahuma ya abati sta'jirhu inna khayra man istajartal qawiyul amin. Berkatanya seorang perempuan Seorang perempuan ini siapa? Ialah anak kepada Nabi Shu'id alaihi eh, salam. Ia cerita ni macam ni. Suatu hari, Nabi Shu'id tak sihat. Dia duduk dekat rumah, maka yang mengembala kambing-kambing Nabi Shu'id adalah dua orang anak perempuannya. Jadi mereka berdua ini ketika nak balik di waktu petang, kena ambil air. Nak bawa balik rumah satu, satu lagi nak bagi kambing-kambing minum. Jadi bila sampai, tuan-tuan perempuan, beratur lah. Sebab ada telaga satu je. Jadi semua orang-orang Arab ataupun orang-orang di, di tempat itu yang lelaki ni semuanya mengambil air daripada telaga yang sama. Dan orang perempuan belakang sekali. Ha, ini zaman dulu punya culture lah. Jadi orang perempuan belakang. Bukan uh, ladies first, tak ada. Dia tak ada ni. Dia perempuan belakang. Jadi perempuan ni tunggu belakang. Dan Nabi Musa AS baru sampai daripada apa? Daripada Musa ke Palestin. Bila sampai-sampai tuan-tuan perempuan yang dikasih sekalian. Nabi Musa duduk di bawah pokok yang besar. Sambil memerhatikan keadaan. Tengok kenapa perempuan ini berada di belakang. Sedangkan orang lelaki ini semuanya mengambil air tanpa memikirkan wanita lemah di belakang. Maka Nabi Musa pun melihat. Sampailah habis orang lelaki ini ambil air. Peliknya geng-geng lelaki ini ambil angkat batu besar. Tutup telaga ini dengan batu besar. Jadi air tak boleh nak ambil. Dua perempuan ini datang. Ya nak ambil macam mana? Tak boleh angkat ni. Angkat-angkat tak terangkat tuan-tuan. Orang perempuan angkat pasu tu. Kena slip disk terus. Tu sebab kena ada lelaki. Orang perempuan tak boleh hidup tanpa lelaki. Yang tengok cantik Allah buat. Mesti ada lelaki betul tak ustaz? Betul. Ha, kalau perempuan angkat kita pelik nama. Kita angkat perempuan selalunya. Jadi Nabi Musa tengok. Nabi Musa tengok. Masya Allah kesian. Kesian. Nabi Musa pun pergi. Bila pergi Nabi Musa berdialog. Apa yang kamu inginkan? Mereka pun berkata kami nak air. Nabi Musa angkat seorang-seorang batu tu yang asalnya diangkat oleh empat orang. Nabi Musa angkat-angkat seorang. Brr, angkat. Letak ke tepi. Sorry Ustazah. Letak tepi. Ha, tak kena. Kau tak batal wuduk saya. Letak kat tepi. Maka ambil air. Ambil air. Nabi Musa tolong kait air. Oh bagus. Anak Nabi Shu'aib tengok. Allah hebatnya. Lelaki gagah angkat perempuan mana tak minat tuan-tuan. Tu kalau nak kahwin kena ada kekuatan. Kalau lembik gitu nak kahwin macam mana? Perempuan cabut lari. Eh, boleh ke jaga aku ni? Betul tak? Alah, abang. Gitu. Oh, takut perempuan. Betul tak? Ini nak cerita bagi. Jadi, angkat air. Bagi. buka uh, apa? Dua orang perempuan ni minum. Minum apa semua tu. Dan sebagainya. Habis tu dia angkat balik. Tutup balik. Ah, tengok Nabi Musa punya perangai. Maka baliklah dua orang anak ni. Balik jumpa dengan Nabi Syuaib. Dengan Baba. Ya Baba. Kami hari ini jumpa dengan seorang lelaki yang kuat kuat dari sudut fizikalnya ya baba. Ambil lah dia bekerja dengan kita ya baba. Tengok. Anak tu, maknanya anak dah ada minat. Bapak tahu dah, anak perempuan kalau puji lelaki maknanya dia ada something wrong. Yes. Bapak bijak sebab dia dulu pun macam tu juga. Jadi Nabi Mus Nabi Shu'aib ni dia tahu anak. Jadi dia kena kamu jumpa kat mana? Tadi seorang lelaki gagah angkat batu gapo kemudian dia bagus ya uh, ya baba. Dia ni amanah, kuat dan amanah. Bagaimana kalau dia berjalan, dia suruh dia berjalan dulu kami di belakang. Ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. Orang lelaki jalan dulu, ni suruh perempuan jalan dulu. Tak betul. Salah kalau nak panggil ustaz-ustaz jalan kan. Jangan orang perempuan tu depan. Pening kepala ustaz-ustaz. Hilang habis ayat Quran. Betul tu Allah. Oh, tepi. Duduk tepi boleh. Tapi kalau duduk depan tak boleh. Itu sebabnya jadi imam. Perempuan duduk depan ke belakang? Perempuan tak boleh jadi imam. Kalau jadi imam habis makmum tak nak sujud. Semua tunggu. Rosak dunia tuan-tuan. Jadi nak cerita. Tengok. Yang gagah. Apa yang dimasukkan oleh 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 dua orang anak kepada Nabi Shu'aib nak bagi tahu kuatnya sini pertama kuat dari sudut fizikal mampu angkat mampu bekerja mampu buat segala amanah yang disuruh kepadanya